Usaha memupuk kesedaran terhadap alam sekitar wajar disemai di peringkat awal, khususnya golongan kanak-kanak. Tidak terbatas di dalam bilik darjah semata-mata, alam sudah menjadi juga boleh dijadikan elemen untuk menimba pengalaman dan ilmu serta mempelajari tentang dunia kehidupan sebenar. Melihat kepada riak wajah kanak-kanak ini, jelas terpancar keseronokan mereka, pelajar sekolah Bimbingan Jalinan Kasih SBJK yang mempunyai latar belakang kehidupan yang kurang berkemampuan serta menjalani skop pembelajaran berbeza daripada sekolah harian biasa. Program yang diadakan di Taman Eko Rimba, Bukit Nenas, Kuala Lumpur ini nyata sesuatu yang baharu buat mereka. Dengan yang positif dan saya tak rasa memberi peluang kepada anak-anak sekolah Bimbingan Jalinan Kasih untuk menikmati satu konsep pembelajaran di luar bilik darjah, di mana kita berada di kawasan hutan, dekat saja di Kuala Lumpur, di mana kita selama ini juga di Kuala Lumpur tapi tak pernah sampai ke tempat ini. Jadi dengan konsep begini akan membuka mata anak-anak sekolah Bimbingan Jalinan Kasih bahawa di Kuala Lumpur ini juga ada tempat-tempat yang mana mereka boleh mendapat pendidikan secara percuma. Pelbagai aktiviti dilakukan termasuk penyelesaian masalah secara berkumpulan, pertandingan mewarna kanvas, permainan uji minda dan menanam pokok. Bertemakan No Child Left Behind, Kids in the Great Nature, program pembelajaran unik ini dianjurkan pelajar sarjana pentadbiran perniagaan dari Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Sekolah Perniagaan dan mereka telah sebab salah satu objektif projek ini adalah untuk membantu pelajar-pelajar yang kurang berkemampuan. Pelajar-pelajar ini telah berbincang dengan pengetua sekolah dan mereka ada mengenal pastilah daripada awal mengenai sekolah ini. Program khidmat komuniti ini turut mendapat sokongan pelbagai pihak. Inilah objektif perubahan Yayasan Wilayah, memberi bantuan kepada pelajar-pelajar ini merasai apa yang ada di KL ini, terutama sekali dalam penjagaan hutan kita. Inilah aset yang ada dalam negara kita ini. Pendidikan yang menyeluruh sebegini penting dalam melahirkan pelajar yang seimbang dari sudut intelektual dan sosial. Mereka tidak boleh dibiarkan hanyut dalam arus pembangunan negara. Nazaruddin Abu Zamel untuk Berita RTM.